Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ayanda Gubin Sikale dari Sekolah SMB Al-Falah. Sejarah penubuhan kader remaja sekolah. Kader remaja sekolah diasaskan oleh Encik Muhammad Tani bin Syaban pada 27 Jun 1987. Pasukan ini dikenali sebagai Kader Putra Islam Malaysia. Matlamat penubuhan KRS ialah untuk melahirkan pelajar cemerlang yang berilmu, beriman, beramal, berakhlak mulia, bersemangat patriotik dan berketampilan selaras dengan falsafah pendidikan negara. Slogan kata KRS, ilmu, iman dan amal. Ilmu iaitu asas keintelektual dan keterampilan ahli KRS. Iman iaitu keimanan yang mendalam merupakan asas pembinaan diri. Amal iaitu penghayatan dan gaya hidup sihat yang berterusan. Pelibatan dan pencapaian saya ialah KRS Tournament Perak Challenge pada 21/2/2020 di SMK Seri Kurang. Dan pada 18/11/2020, saya menyertai program kenaikan pangkat peringkat negeri dan mendapat pangkat staf sarjan. Aktiviti kenaikan pangkat. Pada 5/4/2021, saya diberikan tugasan untuk mengajar kadet bagi ke peringkat corporate. Saya akan mengajar cara balutan kepatahan kaki. Ikat kain menggunakan ikatan buku sila. Letakkan kayu di antara dua belah kaki. Ikat kain andur di kedua-dua belah kaki. Mawar melati indah di taman, indah lagi kembang selasih. Akhir kata, saya ucapkan cukup sekian dan terima kasih.